English 2. Unit 4. I go to school by bus. 1. Wall. 2. Walk to school. 3. Grandma and Grandpa's house. 4. Boat. 5. 17. 6. Bike. 7. Woman. 8. Grandma and Grandpa. 9. Truck. 10. Yo-yo. 11. By bus. 12. Walk to. 13. By motorbike. 14. Zebra. 15. Go to. 16. Motorbike. 17. Yogurt. 18. Car. 19. House. 20. 18. 21. School. 22. Plane. 23. By. 24. Fox. 25. Bus. 26. Box. 27. Zoo. 28. Go. 29. Walk. 30. Go to school. 31. Bird.